driver, look in front. Hey, why you all follow her? Go there, go there. Here, here. Kisha. Kisha. Kisha, here. Wait, you go. Stop first. Stop first, Kisha. Okay, come here. This way. Come. Sini, Wise. Sini. Come. Sini. Okay. Go lah, pusing. Hey, hey, sini lah. Okay, pusing. Pusing. Sini. Turn. Stop. Stop. Boleh stop. Okay, go. Sini. Go straight. Go Erica deh. Nah, go deh. Pelanggaran, pelanggaran. Accident. Kisha, on your right. Yes. Wise, be careful, Wise. I know you drive Audi. Eh, hey, hey, mana nak pergi? Sini. Why? Okay, go there. Dia dah muak dah. Dia kata nak buy toys now. Okay, go. Okay, go to that uncle just now. Dah 10 minutes eh? Eh, eh, eh. Wise. Go dangerous driver lah, Wise. Not only dangerous but reckless lah. Bukan pasal lepas. Dia ghostan pun dah tak tengok orang. Kau tengok? Eh, eh, eh. Ha. Kisha, Ha, kan aku ni kaki sebenarnya. Go, go, go. Sini, sini, sini. Sini, this way, this way, this way. Go there. There. There, there. Eh, Kisha, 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 wait. This side. Where you want to go? Wait. Turn lah. Like that. Okay, straight, straight, straight. Okay, turn. Oh. Not only reckless driver. Kau teruk lah, Wai. Semua orang kau langgar. Okay. Kau tengok, anak kau Niza, tiang pun dia langgar. Aduh. Baik aku lari. Kisha, turn, turn, turn. Turn. Kat situ teh ada orang muntut teh. Sini. Sini, semua sini. Wah. Kau ambil air spray kau, nanti kena spray. Asyik aku ada kat situ. Dah? Mana dia? Okay, dah cepat. Why you don't... Eh, look in front. Look in front. How can you drive without looking in front? You want to drive? You must look in front. Okay, here. Here. Oi, dah. Stop lah. Belum. Pusing kanan.
kanan. Ha, tak sangka dia boleh kontrol. Bukan maksud aku dia, aku ingat dia macam reckless, dia don't know how to ini. Okay dah. Kisha, enough lah Kisha. Okay, wah, dia super big size lah. Okay, stop. You see people in front, you must stop. Okay? Alright? Then your theory fail. That one disqualified.